Halo geng, halo. Hari ni saya nak ke DL Lumut. Sebelum nak pergi sana, saya lalu kampung Pasar Panjang Laut ni. Inilah kampung Pasar Panjang Laut. Majoriti orang sini kaya-kaya guys. Rumah besar-besar, kontraktor. Sekarang ni saya nak ke pantai. Pantai apa dekat Sungai Tiram macam tu lah. Jom kita pergi sana, jom. Okey guys, sekarang ni kita di pantai Sungai Lombong Ru Leki. Tempat ni tak popular macam Teluk Batik, tapi laut dia tak boleh mandi lah. Biasanya orang datang sini, couple banyak datang sini lah buat projek. Tadi saya nampak lah beberapa kereta. Tapi kita tak boleh nak kacau sebab kita bukan penjaga maksiat. Apa pun lantak pergi mampus dia orang dah. Okey geng, inilah pandai Tanjung Ru. Kalau masuk sini jangan takut, boleh tembus ke kampung Sungai Rambai tadi, dan boleh tembus ke kampung Batu 10 Leki. Macam ni lah keadaannya. Dari Pasir Panjang Laut nak ke sini dalam 8 kilo. Kalau naik motor tu minyak RM1 pun sampai geng. Ini dah saya cakap port. Biasanya orang datang sini orang buat projek guys. Port ni memang daripada dulu tahun 60-an 70-an tempat orang buat projek guys. Line clear sini. Buatlah apa pun dululah. Sekarang ni saya tak tahulah. Tapi sekarang ni bahaya, CCTV banyak. Okey geng, kalau anda datang ke Pantai Ru ni, Sungai Lombong ni, jangan lupalah, sini tak boleh pancing ikan pun. Pancing kerang boleh lah. Dekat sini juga dulu ada hakisan, tapi dah dia letak batu ni kan. Ini batu daripada kuari bukit ni, bukan batu biasa guys. Kalau anda datang sini jangan lupalah jumpa saya. Saya selalu datang sini sebab suka makan Maggi kat sini. Maggi kat sini murah-murah, RM5 dah dapat. Okey guys, kalau untuk couple nak datang sini, jaga-jagalah. Majlis agama banyak. Lagi satu dekat ni, tempat ni biasanya orang datang tengok matahari terbenam geng. Dekat sini juga dia punya pantai. Kalau anda berani, anda pergilah dekat belah sana tu. Saya tak recommend lah sebab nanti jatuh habis. Inilah saya cakap kedai makan. Okey geng, apa-apa pun esok saya nak pergi TNM. Nanti kita melawat TNM guys. Okey, jumpa lagi, bye-bye.